sekali pandang boleh dikatakan design dia macam Lamborghini Urus. Sekali pandang, dua kali pandang, ini Q8. Okay guys, assalamualaikum. Dalam satu Malaysia sebab Wan lagi dalam video kali ni. Okay guys, so macam korang tengok ke belakang Wan sekarang ni, kita ada Audi Q8 Audi Q8 baru facelift. So apa yang kita akan buat? So ni adalah S-Line. So dia standard. So apa kita akan buat? Kita akan convert kepada RSQ8 body kit. Kita akan convert front bumper, rear bumper kepada RSQ8. So daripada model S-Line standard punya spec, kita akan convert kepada RSQ8. So ni dalam keadaan masih dara, belum convert lagi. Sebelum, so ni bagian depan lah, kita gear bagian belakang. So memang nampak standard lah, standard S-Line. Kau tengok dia standard S-Line. So tengok video dah sampai habis, abang akan tunjukkan macam mana selepas siap conversion kepada RSQ8 body kit. 3 hours later. Okay guys, kereta tadi dah siap buat full conversion to RSQ8 body kit. So inilah dia jadi. So daripada bumper S-Line standard, kita dah convert kepada RSQ8 body kit. Korang bumper, rear bumper, bumper depan, bumper belakang lah. Kita convert full set dengan front grill ya. Dengan front grill sekali kita dah convert full set. So ni, ini bawah ni bukan kat pembetul lah. So ni customer kita pun nak buat stiker. So kita buat stiker bagi sini. Full set lah bumper ni kita dah convert. Memang garam gila. Dia boleh tengok extra biasa, memang kurang garam lah. Bila dah convert bumper ni, memang garam gila. Jom tengok bagian belakang. Dekat bahagian belakang. So untuk bumper RSQ8 ni, kita hanya convert front bumper with rear bumper. So ni adalah bumper belakang dengan diffuser sekali. Kita dah convert RSQ8. Tengok bumper belakang, pattern tepi ni yang garang. Tepi ni garang. Lepas tu dengan dia punya jet diffuser dengan tailpipe. So memang garang gila. Sekali pandang boleh dikatakan design dia macam Lamborghini Urus. Sekali pandang, dua kali pandang, ini Q8. Macam itulah, full step dengan emblem RSQ8 sekarang. So guys, kalau korang ada owner-owner Audi RSQ8, Q8 atau convert RS, boleh datang ke City Motorsport sebab kita ada pelbagai sisi-sisi yang menarik untuk kereta kesayangan korang. So, dah tengok review, cantik-cantik, cepat-cepat datang City Motorsport untuk convert kereta korang.